Tuh, ayam lagi iseng lagi mainin ayam sama bakso. Keras-keras. Ayamnya mati. Ayamnya mati. Oh, gerung. Lu jangan dipites. Bising ngirup lu. Emang can pae? Can. Tuh. Gering masih, Beh? Wah, tambah nges pae. Ayamnya mati ya, Dek ya. Sam. Isam. Tuh, masih hidup, Dek, masih hidup lagi. Ejet. Mati kan. Kukuruku. Gimana nak meresang, Nak? Itu. Kukuruku.